19 dos tunggal keluaran kasino terbukti memudahkan proses vaksinasi penduduk di Sabah, terutama di kawasan pedalaman dan pulau yang mempunyai masalah perhubungan dan logistik. Penerima tidak perlu berulang-alik untuk mendapatkan dos kedua seperti vaksin COVID-19 yang lain. Pegawai Perubatan Klinik Kesihatan Tawau, Dr. Noor Sazrah Najwa Zaini berkata vaksin dos tunggal berkenaan juga memudahkan petugas Kementerian Kesihatan di PPV kerana mereka tidak perlu bergerak jauh ke tempat sama bagi memberikan suntikan kedua. Bandar dapat vaksin ya, sebab kita sekarang ni kita nak berusaha untuk mencapai imunisasi kelompok ya, supaya kita nak mengelakkan daripada penularan yang lebihlah selepas ni. Beliau ditemui pada program outreach vaksinasi COVID-19 Pulau Sebatik di Dewan Seri Tamang, Pulau Sebatik, Tawau. Sementara itu, Adun Sebatik Hassan Egani, Pengiran Amir berkata seramai 800 penduduk disasarkan untuk divaksinasi menerusi dua PPV yang dibuka di pulau itu, iaitu di Dewan Terbuka Mentadak dan Dewan Seri Tamang. Setakat kemarin, seramai 899 penduduk di Sorodong Laut Kalabakan, Sungai Pukul dan Bergosong, Pulau Sebatik telah menerima vaksin Kansino.